sorry, it's DJ. Jinjang Sri Muda. Jinjang Sri Muda. Jinjang Sri Muda, guys. Maglegot, maglegot, ano na, si ano lo, gorot lo, tangan na. Satu kosong, kena satu kosong. Main ke bereng. Sandal. Wes, oh, bo kon nang prasen skiput kon anje. Bapai nai. Nah, sandal aja. Oke, 1-4. Pai na skiput. Perakan ke sepun. Ya. Makan kita abuk. Ni kau. Tiga. Kau nak anu air anu air hujan ni. Same point, same power, Borod vs Bayo, Kiput lawan Dodong, Wise. Bapain aja itu. Ya maka mula lu tuh sel tuh. Ih.
tahan. Main ke burung. Uy. Mapay nai. Siap na skip lo. Out. Tak ka malita balik. Manam. Mapay na. Makatipur sa. Tahan. Será que
istri muda kalau biasa ya anak kan. Nah. Geret. Biasa kalau mau geret tangan. Betul. Perakan cah. Nai. Bola. Pangka, tak kena yak.
Salam lagi. Iklan ke iba sepun iklan ke ni nang sepun ini an ini Bola. Mbati tahu kami lo? Masih lagi? Oke. Nah, di rumah kageret. Wah, susah. Pina tepak ini tau. Hah? Pegas kayaknya. Pina pegas kayaknya tau. Pintal tuh.
Nabiltal nung bati. Ati bang kamain? Bang kamain, ano lang kao. Bago, dala lang kawanit ng... Hinga. Ouch. Bola man. Out. Oh, pinapote baloy no si. Oke. Dua belas sana sini 14. Oke, dalam lagi. Oi, upai nai. Bola baru ah. Lagi angin. Ih. Dalam lagi. Ya di penna. Bola. 15-13. Bola. Tahu mi luang. Bayok kan tu. Out.
tao. 14, 15. Sengit. Oke. Okay. Makasali-sali. Okay, habis. Jinjang menang.